Allahu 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 Allah. Bila kawan-kawan kita, keluarga kita panggil bro ni seorang musuh, seorang pengkhianat, apa perasaan bro? Okay, this is a very good. Itu soalan dia. Okay, saya lahir India. Okay, ramai di kalangan orang India ni, dia, saya tengoklah baru-baru ni, hantar di komen beberapa tempat dan sebagainya, diorang rasa saya telah menjadi Melayu. Boleh faham tak? Masuk Islam, lepas tu oh, duk support Zakir Naik, duk support orang Melayu, duk support Islam. Oh, kau ingat kau dah jadi Melayu ke apa? Sampai mati pun kau tak boleh jadi Melayu lah. Lepas tu dia cakap dengan kita pula, kau tu sampai mati kau kicap, kau faham tak? Saya pun faham lah, saya akan kicap selamanya, boleh faham? Sebab waktu saya masuk Islam kan, saya syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bukannya kulit saya berubah pun, tiba-tiba bukannya saya jadi Melayu. Kalau sebelum memeluk agama Islam, saya adalah India. Lepas saya masuk Islam pun saya tetap India. Saya tahu saya takkan boleh jadi Melayu selamanya. Tetapi kepercayaan saya berubah. Boleh faham tak? Kalau dulu saya percaya ada banyak Tuhan, tetapi setelah memeluk agama Islam, saya percaya Tuhan ada satu. Bangsa saya tidak berubah. Sampai hari ini saya masih boleh bercakap Tamil. Nak test up? Tamil boleh semua? Ah, boleh semua. Sirena boleh semua. Semai dah cakap. Subtitle ada keluar? Tak ada. Kena buat program dalam bahasa Tamil pula. Hang masuk tadi pun bahasa Tamil. Kan lagu Tamil lah. So saya bukannya menafikan yang saya ini bukanlah ataupun saya dah jadi Melayu dan sebagainya. Tidak. Saya tahu saya ini tetap orang India. Tetapi point dia dekat sini. Kalau saya rasa ada orang India, dia buat perkara yang salah, saya kena bangkang lah. Boleh faham tak? Kalau ada benda orang Melayu buat salah, saya kena bangkang lah. Kalau ada perkara orang Cina buat salah, saya kena bangkang lah. Kalau ada benda yang orang India buat betul, kita sokong. Contoh ada beberapa isu. Saya tahu bila orang tanya tentang soalan, you ni India kenapa you? Sebab baru-baru ini saya fight tentang bahasa Malaysia. Boleh faham tak? So orang rasa, saya boleh cakap Tamil. Boleh faham tak? Saya bukannya jenis bila masuk Islam saya berlakon, oh sorry ya, saya tak tahu Tamil. Boleh faham tak? Saya sudah lupa itu Tamil, saya sudah jadi Melayu lah. Tak ada. Saya bukan jenis macam tu. Boleh faham tak? Tetapi isu dia bila diorang tengok saya fight untuk bahasa Melayu. Satu perkara yang kita orang, yang ni saya nak bagi tahu dekat orang-orang Tamil di Malaysia, satu perkara yang kita kena fikir, yes, kita orang Tamil. Tetapi kita kena fikir yang lebih besar daripada Tamil itu, kita adalah warga negara Malaysia. Bila kita sebut tentang bahasa Melayu, bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Saya akur kita perlu tahu bahasa Tamil. Kita perlu belajar bahasa Tamil. Kita perlu faham bahasa Tamil. Tetapi lebih daripada itu, kita mesti kena tahu dan fasih bahasa Melayu. Apa guna kalau kita hidup di Malaysia, bahasa Melayu tunggang langgang? Bangla boleh cakap bahasa Melayu 10 kali lagi bagus daripada orang certain lah, segelintir orang India dan Cina. Malulah kita, come on. In the end, apakah kita akan mengaku kita ni orang Tamil Nadu? Tidak. Kita tetap mengaku kita adalah orang Malaysia. Malah ada istilah lagi, kita adalah bangsa Malaysia. Bagaimana nak jadi bangsa Malaysia jika kita tak mau memartabatkan bahasa Melayu? Kena faham, bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia bukanlah hanya bahasa kepada bangsa Melayu itu sendiri, tetapi bahasa itu telah dikongsikan bersama dengan semua bangsa dan ia telah menjadi bahasa kebangsaan. And we have to be proud with that. If I am proud to be an Indian, if I'm proud to be a Tamilan, I'm more proud to say that I'm Malaysian. And bahasa Malaysia is my own language and that is my first language. Saya faham, kena bagi keutamaan kepada bahasa Tamil. Tetapi keutamaan yang lebih perlu kita berikan kepada bahasa kebangsaan. Do you get my point? Kalau datang dua, kalau saya dapat dua situasi, perlu memilih di antara bahasa Tamil dan juga bahasa Melayu, nescaya saya akan pilih bahasa Melayu. Tahu sebab apa? Bukan sebab saya tak nak mengaku saya India. Sebab saya menganggap kita orang Malaysia itu jauh lebih mengatasi bangsa itu sendiri. Boleh faham tak? Saya dalam saya punya hidup, saya letakkan saya punya, dia ada hierarki dia. Number one, perkara yang saya akan fight, tak kira apa saja yang berlaku, apa dia? Agama. Boleh faham tak?
jika datang satu ancaman kepada agama, jika yang menentang itu adalah orang Malaysia, saya akan fight. Jika yang menentang itu adalah orang India, saya akan fight. Selagi dia ada kebenaran. Jika yang fight itu adalah orang Cina, saya tetap akan pertahankan Islam. Boleh faham tak? Yang kedua, saya sebagai rakyat Malaysia, saya kena pertahankan perlembagaan Malaysia. Because I am Malaysian. Sorry, saya bukan orang Tamil Nadu. Ataupun saya bukan, yes, saya bangsa India, tapi saya bukan warga negara India. Saya warga negara Malaysia. So bila kita sokong bahasa Melayu, bukan bermaksud kita nak jadi Melayu. Saya nak jadi orang Malaysia. Boleh faham tak? Saya nak jadi patriotik kepada negara ini. So benda kedua yang saya rasa semua rakyat Malaysia dia perlu ada benda yang perlu dipertahankan adalah kenegaraan, patriotik kepada negara. Yang ketiga apa? Yang ketiga baru datang kepada bangsa saya. Boleh faham tak? So kalau ada satu perkara di antara bangsa saya dan juga dengan negara, sudah tentu saya akan memilih untuk mempertahankan negara. Tetapi jika ada satu perkara yang mana saya kena memilih di antara agama, negara dan bangsa, saya akan pilih mana? Saya akan pilih agama. Sebab itu hierarki yang saya letak dalam hidup saya. Tetapi adakah disebabkan saya mempertahankan bahasa Melayu itu bermakna saya mengaku saya bukan India? Ataupun saya bukan lagi menjadi India? Tidak. Sampai mati saya tahu bro, saya tetap India. Boleh faham tak? Faham. Okay. Ni boleh masuk politik dah. Okay, soalan yang seterusnya. Adakah perkembangan kepercayaan yang lain bro anggap sebagai satu ancaman kepada bro ataupun Islam? This is a very good question. Apakah perkembangan agama lain itu saya menganggap sebagai ancaman kepada Islam? Nescaya tidak. Sebab saya tahu yang hak itu akan kekal berdiri tegak berbanding yang batil. Tengok, bila diorang kata ancaman, saya faham. Mungkin dia tengah menjurus ke arah soalan, mungkinlah saya rasa dia tengah menjurus ke arah soalan dekat Malaysia ni. Okeylah, orang Islam you boleh dakwah. You boleh dakwah orang, ajak orang masuk Islam dan sebagainya. Tapi orang bukan Islam tak boleh dakwah orang Islam. Boleh, dia nak dakwah boleh tak? Boleh. Dakwahlah orang selain daripada Islam. Undang-undang lah, boleh faham tak? Undang-undang cakap begitu. Undang-undang yang tidak benarkan. Bukan Zamri Vinod tak benarkan. Bukan One Center tak benarkan. Boleh faham tak? Ini isu berkaitan dengan undang-undang, perlembagaan dan sebagainya. Kalau anda rasa tak puas hati, perlu tanya dekat mana? Tanya dekat MP, suruh buat usul dekat parlimen. Boleh faham tak? Hentam saya nak buat apa? Bukan saya buat usul tu. Do you get the point? Dan bukan saya yang buat perlembagaan tersebut. Namun saya tahu di kalangan orang-orang bukan Islam ini, kadang-kadang dia ada rasa macam tak puas hati. Oh, tengok dia buat boleh, kita buat tak boleh. Ini tak adil ni. Saya biasanya, kalau personal approach, saya akan bagi tahu dengan diorang, siapa yang rasa dia nak present tentang agama dia, dia nak cerita tentang agama dia, I welcome them to One Center Malaysia. Dekat sini, kalau ada orang Hindu, kalau ada orang Kristian, dia rasa dia nak present agama dia dan sebagainya, saya mengalu-alukan mereka. Diorang boleh datang, diorang boleh present agama dia. Selepas dia present, kita boleh ada dialog. Boleh faham tak? Tetapi saya tak boleh nak kata semua orang kena buat macam tu. Do you get my point? Sebab undang-undang melarang. Kalau dari sudut personal, saya tidak ada masalah. Boleh faham tak? Kalau ada orang nak berbincang dengan saya, saya tidak ada masalah. Tapi saya tak boleh bercakap bagi pihak kerajaan dan juga saya tak boleh bercakap bagi pihak orang lain. So mungkin disebabkan itu dia tanya soalan ini. Boleh faham tak? Kenapa, apa soalan tadi? Kepercayaan lain menjadi ancaman kepada Islam ataupun bro? Mungkin dia rasa disebabkan kerajaan ada polisi government dan juga ada apa perundangan begini, mungkin dia rasa kita rasa terancam. Sebenarnya kita tak rasa terancam pun. Saya personally lagi suka. Tahu tak kenapa saya lagi suka? Saya lagi suka kalau dia boleh datang dan dia boleh dakwah dekat saya agama dia. Saya suka, tahu sebab apa? Sebab saya boleh ambil peluang itu untuk dakwah dia balik. Boleh faham tak? Sekarang ni bukan saya yang perlu pergi dakwah dia, dia sendiri datang. Boleh faham tak? Cerita pasal agama dia, minta untuk dia didakwah. Senang tak kerja saya? Senang. Saya berfikiran begitu. Namun sebagai rakyat Malaysia, kita perlu tak akur kepada perundangan? Perlu akur. Kalau tak puas hati buat apa?
cerita dekat MP. Pergi cerita dekat MP Santiago. Mungkin dia boleh bantu. Bawa usul dekat parlimen. Bukan saya, saya bukan MP. Kena jadikan MP lah Nis. Saya tak mau jadi MP pun. Okay, do you get the point? Okay, dan bagi meringkaskan perkara tersebut, saya fikir tidak pernah pun saya rasa agama-agama lain adalah ancaman kepada agama Islam. Allahu